Bawa tu lah. Dah, mari sini ikut akak. Jangan nak merayau. Mari cundur sikit. Ah, mari beli, mari beli. Wah, nak satu? Satu. Eh, boleh. Betul-betul-betul. Bahaya. Terus, ya? Saya singgung lah. Eh, ada apa-apa pun. Untung je, Mucun. Banyak, oh. Ha, terima kasih. Ayat, Upin, Ipin. Kita akan beli limau. Apa ni, Uncle? Jangan pegang, oh. Belum. Mari sini. Ini. Ah, sini. Ini Chun Lian, ah. Orang Cina kasih tampal dekat pintu. Ong, ah. Lu tak tahu, ah? Tiap-tiap musim bunga, alas. Kenapa? Ong, sekarang Mieng tu apa? Hei, suka makan bodoh. Makan bodoh lah. Haiya, Toto tiap-tiap lah. Lepas. Mana-mana tadi? Suka makan bodoh. Betul-betul. Tiba kan, Mecun? Jadi itu benda-benda jahat, ah. Tak masuk rumah. Takkan. Apa? Tahun baru Cina, ah. Gantung ini, Chun Lian. Lo banyak nasib baik. Banyak ong lo. Mau beli. Upin? Ipin? Banyak ong. Aduh, banyak lah ong kau. Ah, telinga merah ni. Ong lah. Bunga api! Jom tengok! Wah! Mesti Mimi tengah seronok makan besar dan lepas tu main bunga api! Seronoknya dari Cina!